The prestige dia lekuk troll tu apa buka. Naik turun naik turun. Ah. Matahari. Cawan. Depan tu tak boleh. Depan tu bahaya. Okay, matahari. Cawan. Tapi ke depan dulu lah. Oh, tak boleh depan tu bahaya ni. Macam ni si Alis. Kapak. Okay, matahari. Cawan. Gentle soft masalah. Soft okay, masalah kanan, yang depan kanan tu. Sikit kita, kanan sikit kita, kanan sikit kita. Kanan sikit. Kanan, kita, all the way kanan, all the way kanan. Okay. Lagi dalam lagi masuk ke DPS bot tu pakai barricade tu tau, pakai barricade. Ah bagi jimat masa untuk reload. Okay, so that's good. Kita tembak lagi. Dan damage tembak lagi. Okay. Okay, dah jauh. Go, let's go. Oh, Masya Allah, bullet Riza. Okay ya, ready ya. One down. 3, 1. Okay, buka repower ring. Ready, get up. Blah, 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 blah. Powering wave. Dah habis dah? Oh, serius? Oh my god! Yeah. Wee!
ni ni this is our test sebab kita buat 4 orang dalam permission. Do you still believe you're on the right side? Nice. And enjoy my you get used to this. I possess the means to true agency beyond your... Okay, Cendol dengan Fidos.